pues. I don't want him, but go away. Nice. Yep. I got this machine to go. Semua shield kau boleh angkat ke tak? Boleh. Nice. Aku angkat make it. Oh, saya kelipkan. Kena buat no flash. Alright. Dia ke mana? Tak. Dari. Orang kawan dia kat belakang tu. Kau nak atau tak tembak dia? Swimming, huh? Yep. Tu benda. Hati-hati dengan yang budak tadi tu. Aku kasi dia ke sini. One shot. 3 orang, kau okey? Ya, kat atas ni. Bro, aku nak satukan je. Si, kena tu. Oh my god. Nasib. Nasib kau tolong gentle. Gotcha. Kau support aku nampak lah. Yes, bro. Shit. Kau support KSI? Yeah. Kidding me? Yeah. Weh, esok lah. Aku nak tengok sih. Esok bila? Kau apa lah? Aku lupa. Aku tahu esok tadi pukul apa. Tahu. Tapi boleh tengok ke? Atau kena beli? Kau kat atas tu, Lul. Kawan dekat aku. Thank you.
Dekat aku. Dah aku pada roket lah sister. Memang anjing. Aku tak suka lah main game ni. Nice, Lizan. 2v1 though. All yours. Yeah, yeah. Sorry about that because I'm suck this game. Tapi kita dah menang 2 kali tu. Fokus yang kat orang tembak. Oh, itulah. Tadi. Wow. Wow. Dia teroket diri dia tadi. Rasa. Ya. Oh, kau tembak sekali. Okay, rocket je, rocket. Ni kena eh? Nice lah. Eh, tak. Daddy. Aduh. Entah lah kau sana. Bah, you gonna revive me or what? Nah. Gila. Tere. Ah! Damn! GG boys! GG! Thank you for watching! See you!